anda ni marah. Anda marah tak? Halo, kita nak bagi dia marah. Balik-balik kita yang marah. Bapak di sana tu penyamun, abang-abang di sini tu penyanga. Nampaknya marah. Tidak. Kenapa anda menggeletar? Marah? Tidak. Anda menikah dengan Adinda ialah semata-mata untuk membalas dendam terhadap ayahanda. Ayahanda marah lagi tak? Tidak. Arnex 21 memperkasakan keselamatan dan kestabilan maritim serantau. Jalinan kerjasama pertahanan terus diperkasakan TLDM menerusi penglibatan latihan secara bersama dengan Angkatan Laut daripada negara-negara ASEAN menerusi Exercise ASEAN Russian Naval Exercise Arnex 2021 yang berlangsung di sekitar perairan Belawan dan Sabang, Indonesia mulai 28 November sehinggalah 4 Disember 2021. Berkonsepkan joint action to ensure the safety of maritime economic activity and civil navigation. Latihan multilateral itu telah menggariskan objektif untuk memperkasakan kesefahaman dan meningkatkan interoperability antara Angkatan Laut di rantau ini. Tentera Nasional Indonesia Angkatan Laut TNI-AL telah diberikan penghormatan selaku penganjur bagi siri exercise yang berlangsung pada edisi ini. Selain penglibatan aset Angkatan Laut Rusia, gabungan daripada 7 Angkatan Laut negara ASEAN yang terdiri daripada Malaysia, Indonesia, Brunei, Myanmar, Singapura, Vietnam dan Thailand telah memberikan komitmen yang jitu menerusi penglibatan secara langsung aset masing-masing di lapangan, manakala sebanyak 3 Angkatan Laut iaitu Laos, Kemboja dan Filipina menterjemahkan komitmen masing-masing menerusi penglibatan sebagai pemerhati secara maya. Secara keseluruhan, sebanyak 8 buah kapal dari pelbagai kelas dan 4 aset udara telah terlibat di dalam menjayakan kelangsungan exercise ini dengan TLDM hadir menerusi penglibatan KD Lekiu yang memberikan nilai tambah dan variasi kepada ketumbukan sedia ada. Siri latihan di laut yang melibatkan kapal dan aset udara telah menguji keupayaan interoperability ke semua angkatan laut yang terlibat di dalam dimensi peperangan konvensional yang antara lain melibatkan latihan peperangan permukaan, manuvra taktikal, mencari dan menyelamat, pendaratan helikopter dan komunikasi. Kelangsungan latihan yang lancar tanpa sebarang insiden jelas menggambarkan sifat profesionalisme, keupayaan dan ketersediaan warga kesemua angkatan laut yang terlibat di dalam melaksanakan latihan berpandukan SOP kawalan penularan pandemik yang telah ditetapkan. Secara keseluruhan, Arnex 21 dilihat telah memperkasakan tahap kesefahaman dan menyemarakkan jalinan kerjasama pertahanan kesemua angkatan laut negara terlibat selain dapat memelihara tahap keselamatan dan kestabilan maritim di rantau ini. TLDM akan terus komited memanfaatkan setiap peluang beroperasi bersama angkatan laut sahabat di dalam memacu ketersediaan warga untuk melindungi serta mempertahankan kepentingan maritim negara pada sebilang masa. Sekiranya anda mempunyai sebarang pendapat ataupun cadangan, sila kongsikan di ruangan komen yang disediakan di bawah. Dan jangan lupa untuk menekan butang like, share dan subscribe sebagai tanda sokongan dan kemajuan channel kecil Anak Tempatan. Assalamualaikum, salam kita berjumpa lagi, insya-Allah.